Saya dengan siapa brother ni? Ashraf eh? Okay, salam lagi sekali. Inilah tim daripada Rapid Brain yang akan menguruskan kira pengurusan hari-harian ni lah eh. So katanya tadi pukul 1 tengah hari itu peak dia lah, waktu puncak. Waktu puncak untuk hari Jumaat ada 3 kali, pagi, okay. Tengah hari dengan petang. Pagi, tengah hari, petang. Memang pagi dan petang tu waktu pergi dan balik kerja. Balik kerja oh, tapi tengah hari itu dianggap puncak kan? Eh? Yes, betul. Sebab untuk orang pergi semain Jumaat dan pergi makan. Ya. So, tiap-tiap hari, tengah hari pun dianggap waktu puncak? Tak, hanya hari Jumaat saja. Hari Jumaat saja. Yeah, yeah. So, waktu puncak ni dia maknanya train akan lebih banyak? Train akan ada di atas mainline ni ada 22 biji. Kekerapan train ada dalam 3.2 minit. Wow, lagi rendah daripada yang diberitahu. Yeah. 3.2 minit. Andai kata kalau normal hour, kita bagi 5 minit. 5 minit. Lambat sikit. Wow, so 22 train. 22 satu train boleh 1,200 orang. Yes. Satu gerabak ni lebih kurang 300 lah. Memang tempat boleh muat banyak itu kan? Memang boleh muat banyak tu. So dekat MRT ni, perbezaannya semua kerusi untuk prioriti. Oh, semua kerusi? Semua kerusi, yes. Bukan ada warna merah, ada warna biru, tak. Semua kerusi. Oh, kalau tuan tengah rujuk apa tu? Macam LRT ke apa kan? Kalau LRT ada warna merah. So, warna merah tu saja untuk prioriti. Tapi andai kata kalau MRT ni semua prioriti. Oh, semua priority. So, siapa yang duduk ni mesti macam golongan OKU, yes, orang-orang warga emas. Betul. Atau mungkin yang mengandung kan? Yang bawa anak. Yang bawa anak, yelah. So yang lain tu, yang kuat macam kita ni, insyaAllah kena berdiri lah. Boleh berdiri. So kenapa dia buat macam tu kan? Dia nak bagi keistimewaan kepada orang yang memerlukan ni. Ya, dan tempat duduk pun tak berapa banyak kan? Tak berapa banyak. Dia memang sesuai untuk berdiri kan? Berdiri. Okey. So nanti macam tiketing tu, dia semua nak galakkan touch and go kan? Betul. Touch and go. So macam park and ride pun, Touch and go. Hanya touch and go boleh masuk. Malah tiket ni nanti pun kalau touch and go dia murah. Murah sikit daripada token. Daripada token. So pakai touch and go lah. So satu perjalanan tadi dari Sungai Buloh ke Semantan dia ada dalam RM3 ke RM4 lebih. RM4 lebih. Dalam RM3 lebih lah. Tak silap daripada Kampung Selamat mengalir ke Kajang dalam RM6.50. Oh, kalau full. RM6.50. Kalau rasanya macam was-was, boleh pergi dekat mesin token, boleh tengok harga. Diorang dah sediakan tu harga pada spot yang letakkan. Spot yang dah letakkan. Dan kita tinggal nak beli macam robot je lah. Oh bro, kenapa kat sini dia lama tunggu eh? Yang ni pusat bandar Damansara eh? Ni pusat bandar Damansara. Depan sana video Damansara ada satu train diorang tengah bawa secara manual. So diorang akan bagi prioriti pada train tu untuk keluar dulu, baru dia akan gerakkan train kita. Oh, ni untuk backup lah ya, backup, kalau automatic. So train kita ni tak ada pemandu lah ni. Tak ada pemandu. Oh, ini kira robot tak pemandu. Oh, dia panggil apa? FAO, fully automatic. Fully automatic. Operation automatic. Okay. So fully automatic lah. Tapi boleh dipandu secara manual kalau diperlukan. Kunci pun ada. Oh, ni abang pegang kunci lah juga ni. Saya salah satu driver untuk train. Inilah salah seorang, bukan driver lah, kita panggil pilot. Pilot kita. Okey, so saya terima kasih. Ini saya tengah nak buat video ni khas untuk follower-follower saya yang mungkin tak sempat nak naik MRT dan mereka sangat-sangat excited. Okay, so kita ucapkan terima kasih. Okay, bye-bye. Jom naik MRT. Hashtag Jom Naik MRT. Betul. Okay, bye-bye.